Round one. Fight. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. K.
KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO.
KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Yeah.
きます。 KO Round 4 Fight。 KO Final Round Fight。 KO Round 1 Fight。 KO Round 2 Fight。 KO Round 3 Fight。 KO Round 4 Fight。 KO You win Round 1 Fight。 KO Round 2 Fight。 KO Round 3 Fight。
Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Yeah!
KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Thank you.
KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Hup.
KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Yeah.
まして私。You win.